Alhamdulillah. Selesai tarawih kita pada malam ni. Allah Akbar. Lega rasanya. Sedap betul nasi kambing tu tadi. Abang. Aku nunggu juga kali pak keluar tak keluar-keluar. Orang ni air bapak mana? Kenapa nak minum air apa? Dah biasalah air bapak. Pak pula? Hai, nak tanya lagi. Kita ni dah macam anak beranak kan? Air apa dia tanya? Anak beranak-beranak. Anak beranak. Wah, kau kencing anak aku ya? Aku minta air apa pun air yang tu juga dia baginya. Dahsyat punchline kau Campak-campak Ji, kenapa ni? Tak siap ke Ji? Jangan Haji pula main barang anak dah balik rumah. Astaghfirullahalazim. Apa kau orang? Habis dah batuk-batuk tu. Jangan cakap macam gitulah. Oh, tahu air bapak dulu. Ui. Kau bagi tongkat Ali kat dia kenapa? Menjajah ni malah garam. Begitu kan air lain, air kosong dia. Saya bagi-bagi air power lah, dia kan tidur berdiri kan. Nak bagi juga? Kenapa? Air kosong habis. Air kosong habis. Raya ni kebelakangan ni dekat masjid kita banyak barang yang hilang Ji. Speaker hilang, tabung hilang. Apa? Ni kenapa? Yang aku cakap ni, aku tak menuduh anak engkau. Walaupun anak kau tu baru keluar penjara, baru balik, tak menuduh Ji ya. Ji, tengok-tengok anak Ji. Kalau nak cakap apa Ji kan? Kalau boleh, yelah nak laman macam dulu Ji. Dah. Kebal kalau dah mandi lumpur. Dia bawa lumpur tempat dekat mana. Mana-mana dia pergi bawa lumpur, Imam. Kau kau perumpamaan apa kau ni? Kebau segala masuk. Sudah. Jangan nak buat menuduh. Sabarlah Ji, sabar banyak. Memang. Sabar Ji. Kalau betul anak aku jahat, aku rela tak ada anak macam dia. Sabar Ji, jangan macam gitu Ji. Kita tak tahu siapa lagi. Sabar Ji, jangan macam gitu Ji. Balik. Kenapa?